Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Partai kedua ada empat yang pasangan dengan Haji Asep yang akan melawan pasangan Ujang Obong Opal satu. 1-0. Dua kosong. 3-0. 0-3. 3-0. 3-0. 0-3. 1-3. 1-3. 2-3. 3 sama. 4-3. 3-4 sama. 3-4 sama. 5-4. 6-4. 6-4. 4-6. 5-6. Pindah servis. 5-5. Servis kedua. Pindah servis. 5-6. Enam sama. Servis kedua. 6 sama. 7-6. 8-6. Pindah servis. 6-8. 7-8. Servis dua. 7-8. Luar. 9-7. 10-7. 11-7. 11-7.
Tiga servis. 7-11. 8-11. Servis kembali. Di dalam. 12-13. Satu sama. Dua, satu. Tiga, satu. Tiga, satu. 3-3. 3-3. 6-4. 6-4.
7-4. Tidak servis. 4-7. Servis 4-7. Tidak servis 7-4. Delapan empat. 9-4. 10-4. Servis 4-10. Servis 4. Servis 4-10. 5-10. Servis 2. Enam sepuluh. Tidak servis. Sepuluh. Sebelas. Sebelas. Dua belas. Ketiga 0-0, Haji Ujang servis diarahkan pada empat 0-0. Tidak servis. 1-0. Servis 0-1. Satu kosong. Satu sama. Dua sama. Tiga satu.
4-1. Servis gol. 4-1. Lima satu. Dalam. 6-1. Pindah servis. 2-6. Servis 2. Pindah servis. 6-2. Next point. 6-14.
7-14. Servis 8-14. 8-14. Servis 14-8. Haji Asep yang sekolah ini 15-8.